Assalamualaikum semua. Okey, hari ni aku berada di Cilik Motorsports. So, salah satu nak juga dengan banding. So, hari ni kita nak tengok secara dekat motor spek dekat Prix. Kalau nak tengok motor apa, jom. Inilah dia motor dia, guys. Rocky tengah bercerita tu. So inilah dia motor daripada Cilik Motorsport untuk kategori 150 open perdana. Ini motor Y suku. Boleh tengoklah motor ni. Okey, kita tengok secara dekat Kita mulakan dengan bahagian depan dia. So ini adalah kepala dia. Dia dah tak ada pakai meter lah untuk motor kat Prix ni. Kita ada damper, fast throttle. Ini ada eraser, data logger. So untuk monitor dia punya monitor rider punya performance. Bekas rider. So yang paling pelik sekali, ini mesti korang tertanya-tanya ni apa ni kan. Ini ikut rider lah. Untuk kat Prix ni, setengah rider memang nakkan benda ni sebab dia macam tank. So senang nak kepit lah. Ini spek spek 57 untuk kat Prix. Kita tengok rantai 415, sprocket 52 sprocket 52, racing boy punya absorber belakang. Racing boy ada quick shifter quick shifter eraser. So memang dahsyat lah untuk spek Capri ni. Tayar depan dia rim racing boy SP522. Apa yang pelik? Saiz 185. 185 depan 185 depan, saya rasa 275 belakang. Saiz rim dia 275. Okay, tayar depan saiz 90-80 kan? Depan 90-80 dan belakang 110-70. So itulah spek untuk Capri. Kita tengok belah ni pula. Exhaust AHM open. Memang menarik lah. So ni ECU yang dia gunakan adalah eraser dan ada white band, AFR dan juga ada data logger. Tank masih pakai tank yang asal lah. Apa ni? Keren ni. Kami daripada pasukan Cilik RCB Motorsport ingin mengucapkan selamat berpuasa dan selamat menyambut Hari Raya.